Salam sejahtera. Dalam video ini saya akan tunjukkan cara kita menghasilkan poster dengan menggunakan aplikasi PowerPoint. Seperti yang ditunjukkan dalam paparan skrin ini, poster ini mempunyai satu logo di bahagian atas kanan poster tersebut. Lepas itu kita mempunyai 3 baris message dengan warna yang berlainan, jenis tulisan yang berlainan. Yang bahagian bawah ni kita mempunyai satu lagi message, tetapi message ni lain sedikit daripada yang di atas, di mana yang belakang, latar belakang message tersebut berwarna hijau gelap. Dan seterusnya kita mempunyai latar belakang untuk poster ni yang berwarna hijau kuning. Dalam video ni saya akan tunjukkan cara bagaimana kita masukkan gambar-gambar dan tulisan-tulisan. Langkah yang pertama, pergi ke Start Computers ataupun Windows, buka aplikasi PowerPoint, pilih Blank Presentation, kita padam kotak-kotak yang tak sesuai. Lepas itu kita pergi Design, tab Design. Kita pilih slide size dan custom slide size. Tujuannya ialah untuk menukarkan size untuk slide tersebut kepada kertas yang lebih besar. Dalam kes ni kita boleh pilih A3 paper, ataupun jikalau anda tahu bahawa apakah size sebenar untuk A1 poster, kamu boleh custom. Okay, lepas tu saya pilih landscape untuk slide tersebut dan klik butang OK. Dalam kes ni anda mungkin disuruh pilih untuk maximize ataupun ensure fit. Kebiasaannya kita pilih maximize supaya gambar tersebut dapat disimpan dengan penuh, dapat memenuhi paparan slide tersebut. Untuk langkah yang seterusnya, saya dah masukkan logo dan latar belakang untuk poster saya. Jadi cara yang paling senang ialah pergi ke internet dan cari logo-logo dan image yang sesuai. Sedangkan tema saya Go Green, maka saya type perkataan Go Green dalam Google. Saya pilih logo ni. Lepas kamu klik, kamu kena tunggu dulu progress bar dia bergerak sehingga habis. Lepas tu barulah kita boleh right click image tersebut untuk copy logo ataupun copy image, dan balik kepada PowerPoint, right click, paste, ataupun Ctrl V untuk paste. Okay, dan seterusnya saya akan resize, saya akan tukar size untuk logo saya supaya ianya lebih kecil. Jadi apa yang boleh kamu buat ialah gerakkan cursor kamu, mouse kamu ke bucu-bucu image tersebut, klik dan tarik. Lepas tu letakkan ia di bahagian kanan atas poster tersebut, ataupun pergi tab format, tukar dari sini bahagian size. Okay, langkah yang seterusnya ialah cari latar belakang. Jadi balik kepada Google, kita cuba cari latar belakang yang tiada tulisan, okay, tetapi image-nya menarik. Contohnya yang ini. Jadi bagi image ni, kalau saya nak guna, sama juga apa yang perlu saya buat ialah right click, copy image, balik kepada PowerPoint, saya paste. Nah, dalam keadaan ni, jikalau anda lihat keadaan begini, maksudnya gambar tersebut tidak sesuai digunakan, mungkin kerana masalah format gambar ataupun masalah copyright. Jadi kita kata padam, delete, okay, delete image tersebut, balik kepada Mozilla Firefox saya dan cari gambar yang seterusnya.
Saya cuba pilih gambar yang ini. Yang ini nampak menarik. Jadi right click, copy image. Balik kepada PowerPoint, paste image tersebut. Okey. Jadi kita boleh gunakan image ni. Jadi untuk case ni, kamu kan nampak bahawa image ni sebenarnya tidak cukup besar untuk melindungi kawasan putih-putih ni. Apa yang perlu kita buat ialah kita perbesarkan size image ini. Okay, tarik ke atas dan tarik ke bawah. Okay, walaupun kamu nampak paparan ni, gambar ni, ini size dia sebenar, tetapi jangan kamu lupa size poster kita adalah sampai sini sahaja. Maksudnya separuh bahagian ini ni tak akan ditunjukkan dalam poster ni. Jadi macam mana kamu nak tahu bahagian yang hilang? Ialah rujuk kepada bahagian sini. Jadi kalaulah saya tarik gambar ni, latar belakang gambar ni, kamu akan nampak ianya bergerak. Okay. Masalah yang kedua yang saya dapat nampak ialah logo kita hilang. Logo kita hilang sebab poster sebab image ni terlampau besar. Jadi apa yang perlu saya buat ialah right click image ni, kita pilih send to back. Okay, pilih send to back. Nah, sekarang logo dia akan muncul semula. Tetapi nampaknya logo ni tidak terlalu kontras jika berbandingkan dengan latar belakang kerana warna mereka lebih kurang sama. Jadi untuk kontraskan logo ni, apa yang perlu saya buat ialah saya boleh tukar formatnya. Klik logo ni, pergi ke bahagian format. Saya pilih ini, drop shadow rectangle. Sebenarnya kamu boleh pilih lagi format-format yang lain. Okay, tetapi saya pilih drop shadow rectangle. Dan saya nak tukar juga warna ataupun ubah juga warna latar belakang ni sebab dia terlalu hijau, masih terlalu hijau. Apa yang perlu saya buat ialah klik gambar ni, pergi bahagian corrections. Saya pilih warna yang lebih terang. Nah, brightness plus 20%. Contrast minus 20%. Gambar ini sekarang lebih terang. Dan saya boleh tukar juga efek untuk gambar tersebut. Klik pada ikon ini. Saya pilih ini. Langkah yang seterusnya, saya nak masukkan tulisan ataupun message saya di bahagian atas sini. Jadi apa yang perlu saya buat ialah masukkan text box di bahagian tab home, klik text box. Okay, lepas tu pilih lokasi dan masukkan perkataan did you know. Lepas tu kita tukarkan size tulisan kepada 72. Kita boldkan tulisan tersebut dan kita tambahkan efek untuk text shadow. Lepas tu kita tukarkan warna kepada warna biru. Ataupun kamu boleh pilih biru gelap terpulang. Langkah yang seterusnya, saya nak masukkan satu statement di bawah perkataan did you know, message did you know. Jadi apa yang perlu saya buat ialah masukkan text box dan typekan perkataan ni. Okay, lepas tu saya perbesarkan size dan pastikan anda tukar font type dia, jenis tulisan dia kepada Tempus Sen.
dan pastikan dia bold dan mempunyai efek text shadow. Seterusnya, saya nak masukkan lagi message yang ketiga di bahagian sini. Dan saya perbesarkan size tulisan kepada 40. Warna dia kekal. Kita cuba kekal warna hitam dulu. Pastikan dia bold dan mempunyai efek text shadow. Cuba gerakkan tulisan tersebut. Ke bahagian bawah message. Okay, kita cuba tukarkan warna ni. Warna tulisan more than 173 over 30 years kepada warna hijau. Dan kita pilih format. Kita tukarkan jenis teks dia kepada reflection. Saya pilih tag reflection. Okay, nampaknya tulisan ini tidak berapa jelas disebabkan latar belakang yang hijau dan tulisan kita pun hijau. Jadi apa yang boleh kita buat ialah antara tukarkan warna latar belakangnya ataupun tukar warna tulisan. Jadi kita boleh tukar warna tulisan kepada warna putih supaya dia lebih kontras. Untuk bahagian tulisan di bawah ni, kita akan masukkan tulisan di sini. Kita tukar size tulisan besar sedikit supaya dia dapat ini terlalu besar sudah. Okay, 28, size 28. Okay, malangnya nampaknya di sini warna ini tidak begitu jelas walaupun dia putih. Okay, apa yang perlu kita buat ialah kita boleh tukarkan latar belakang untuk text box ni. Pergi kepada tab Drawing Tools Format. Kita pilih Sharp Fill. Saya pilih warna ni, dark green. Okay, lepas tu saya gerakkan kerja saya. Jadi untuk case ni, nampaknya tadi saya terenter semasa typekan tulisan ni, maka ruang di sini terlebih. Untuk elakkan ruang yang terlebih ini, kamu hanya perlu tekan butang backspace. Dan kita perbesarkan lagi sedikit kotak teks ni. Dan pergi home, kita pilih center. Maka itulah cara dia kita hasilkan satu poster dengan gunakan aplikasi PowerPoint. Dan itu sahaja untuk video ini.